Okey, baiklah guys. Kita akan masuk soal soalan kertas 2 set B. Okey, soalan dia macam ni tau. Soalan dia dia nak kita huraikan jenis nutrisi dalam P dengan Q. Okey. P ialah pokok, Q ialah tupai kan. Okey, kalau dia jenis nutrisi ni, ni yang macam autotroph, heterotroph tu. Okey, sekarang dah sekarang kita yang macam ni. Okey. Okey, dia nak kita huraikan jadi kita kena cakap dia punya nutrisi loh. P ialah autotrof yang mensintesis makanan sendiri daripada karbon dioksida, air dan matahari matahari. Okey, itu dah dua makah lah tu. Kita yang cakap first kali ni satu makah. Tu yang huraian dia satu lagi makah. Okey, tu Q pula ialah heterotroph yang mendapat makanan daripada bahan organik di persekitaran. <coughs> Okey, baiklah. Faham ni guys? Okey, soalan 6A2 pula. Dia nak kita berikan perbandingan di antara salur elementary untuk Q dan R. Okey, soalan 6AK. Kalau perbandingan ni, ni perbandingan ni tak bukannya macam perbezaan je tu. Jadi, boleh sama ada perbezaan ataupun persamaan. Okey, jawapan macam ni. Yang first kali, Q iaitu 2Pi mempunyai satu ruang perut manakala R iaitu kambing mempunyai empat ruang perut. Itu satu poin tu. Okey, next point ialah kedua-dua Q dengan R tidak menghasilkan selulis dengan sendiri. Ni selulis ni daripada bakteria dalam badan dia orang tau. Dalam salur elementary dia orang. Okey. Ni persamaan tau, ni perbezaan. Okey, seterusnya R mempunyai bakteria protozoa ataupun bakteria yang menghasilkan selulosa eh selulosa pula yang menghasilkan selulis dalam rumen dan retikulum. Manakala dalam Q pula bakteria yang, yang merembeskan selulis dijumpai dalam sekum dia. Q kan rodenan. Roden kan dia sekum besar. Kan? Dan dia punya selulis tu hasil dalam sekum tu. Okey, next point ialah saiz sekum di R adalah kecil manakala di Q adalah besar. Ah oh, betul tu. Eh. Ah betul. Order ni ialah besar yang yang R kecil. Seterusnya, dalam R makanan dihantar melalui ruang perut dua kali manakala dalam Q makanan melalui ruang perut sekali je. Okey ni kerana R ni kambing ni. Bila dia makan tu, dia muntahkan balik tau sebab dia nak kunyah lagi. Yang yang first kali makan tu dia nak nak huraikan apa ini selulos selulosa dalam daun dia tu. Tu dia muntahkan balik untuk kunyah lagi lepas tu dia kelan baru ke perut sebenar dia. Okey. Okey, last kali kedua-dua Q dengan A mempunyai bakteria untuk menghidrolisiskan selulosa. Okey. Tu persamaan sekali lagi. Okey, faham ya guys? Okey, ni next lah. Last question. Okey, soalan B ialah Ya eh. Okey, kita tengok stimulus dia dulu. Dijaga keseluruhan wajah 6.2 menunjukkan seorang kanak-kanak lelaki yang obes dan tabiat pemakanannya setiap kali pada waktu makan tengah hari dan makan malam. Okey, nampak oh. Wish. Makan burger dengan soda. Fui. Okey, soalan macam ni. Soalan dia nak nyatakan punca dan cadangkan cara untuk mengatasi masalah kesihatan itu dari aspek nutrisi. Oh, ni soalan esei sebelum makan ni. Okey, jawapan macam ni eh. Okey, jawapan dia ialah yang first kali ni ada kita boleh bahagikan tau. Dia nak punca dan cadangkan cara dia. Dia boleh bahagikan 5 kan 5. Punca 5 punca dan 5 cara dia. Okey, yang first kali ialah punca individu tersebut mengalami obesiti ialah kerana dia amalan pemakanan tidak sihat seperti tidak mengikut piramid makanan. Okey, next point dia mak makanan yang diambil meng mengandungi kandungan lemak yang tinggi dan kandungan karbohidrat yang tinggi. Okey, tengok tu. Macam burger semua tu, nugget, ha, ah, kan banyak lemak kan? Banyak lemak dan karbohidrat. Okey, next individu tersebut juga kerap mengambil minuman berkarbonat yang mengandungi gula yang tinggi. Oh, ni soda ni lah. Ni kena ikut dia punya kena ikut dia punya apa ni tau. Dia punya stimulus dia. Saya so, ada kata daripada aspek nutrisi tau. Bukan yang macam tak kita cakap macam dia tak bersenam yang tu. Saya so, nak daripada aspek nutrisi je. Okey. Seterusnya, mana ni? Seterusnya individu tersebut juga mengambil kuantiti makanan yang berlebihan dalam kehidupan seharian. Okey, ni yang berlebihan ni keyword dia tau. Kalau tak ada perlebihan, kau kena ada perlebihan banyak. Kalau tak ada memang salah. Okey. Next dia nak kita cadangkan cara untuk mengatasi masalah ni pula. Okey, first cara untuk mengatasi masalah tu ialah dengan amalkan pengambilan makanan yang seimbang mengikut pek makanan. Okey, tu poin pertama. Yang next point dia kurangkan pengambilan makanan yang mempunyai kandungan lemak dan karbohidrat yang tinggi. Terus ni kita kena kurangkan pengambilan makanan yang dan kebaikan tinggi. Okey. second point. Third point, individu tersebut juga perlu kurangkan pengambilan minuman bergula dengan banyakkan pengambilan air kosong. Ni air masak boleh lah. Seterusnya kurangkan pengambilan makanan secara berlebihan dalam kehidupan seharian. Ni kalau senang ni kau boleh terbalikkan je yang atas ni. Macam ni kan makanan berlebihan kan. Yang ni pula makanan juga kurangkan pengambilan makanan. Ha. Tulas sekali melakukan senaman secara berkala. Okey, itu saja. Itu saja untuk untuk soalan nombor 6. Okey guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baiklah, kita akan go through ke soalan tujuh guys Okey, soalan tujuh ni uh, saya boleh Ah, uh, konklusi kan eh? dia tanya tajuk tajuk bab bab pembarisan a uh, bab bab barasi tu okey so kita a uh, tengok soalan first dulu okey macam kau boleh tengok saya zoom sikit ah guys zoom saya zoom ha ni okey kita tengok soalan dulu dia cakap a uh, estimulus estimulus saya cakap raja 7.1 menunjukkan sepasang kromosom homolog suatu ciri ditentukan oleh sepasang alel T besar dan T kecil mewakili alel bagi ciri ketinggian Okey, macam kau tengok ah ha, tu ada lokus dia, tu dia punya kromosom. Ah okey okey. So soalan apa? Soalan yang tanya berdasarkan rajah ke atas ni, rajah 71 ni, dia suruh kita terangkan macam mana ciri-ciri ketinggian ah ha, ditentukan ni daripada alel ni. Okey, so jawapan dia macam ni guys. Okey, kita saya zoom jawapan ni guys. Ni okey. Macam kau melihat eh, kat bawah ni jawapan dia. Okey, dia ciri ketinggian ditentukan oleh sepasang alel T besar dan T kecil. Okey, kat sini kalau kau saya boleh ah uh, terangkan T besar ni macam kita belajar T besar ni dia menunjukkan alel dominan Kalau T kecil ni nah, uh, dia alel resesif Tak kisahlah huruf apa pun Tapi kalau dia huruf kecil dia resesif Huruf besar dia dominan Haa gitu guys So ah uh, uh kedua-dua alel ni terletak di atas lokus yang sama Dalam keadaan heterozygote ah uh, Heterozygote ni maksudnya dua-dua -dua alel ni berbeza Contoh macam ah uh, T besar T kecil ah uh, Itulah itu jenisnya dia kita tak pernah lagi sebut heterozygote dominant sebab apa? Sebab heterozygote ni dia kena dua-dua tu beza. Kalau aa, kita cakap dominan recessive tu maksudnya dia dua-dua tu besar ataupun dua-dua tu kecil. Contohnya macam homozygote dominant. Homozygote dominant dia dia akan jadi T besar T besar. Kalau homozygote recessive dia akan jadi T kecil T kecil. Ah ha, gitu guys kan, contoh dia. Ah uh, Rasa kasi uh, jawapan dia Dalam keadaan yang saya terang tadi Dalam keadaan homozygote t besar tiba besar Ciri tinggi dipamerkan Ciri dendah hanya dapat diamalkan jika kedua-dua alel adalah resistif Maksudnya dia kecil kecil ha, Kita panggil dia uh, homozygous resistif ha, okay. ok guys, kita teruskan dengan soalan B pula 7B okay, Soalan ni so, kalau korang kata. boleh tengok lah Saya zoom lah guys, untuk korang, untuk korang tengok lah Fokus-fokus soalan guys Dia cakap, ok, rajah 7.2 Menunjukkan perwarisan hemofilia dalam sebuah keluarga Hemofilia adalah Penyakit terangkai seks Bapanya seorang lelaki normal dengan genotip XH besar Y Manakala ibunya seorang wanita hemofilia Dengan genotip XH kecil XH kecil Ok kita tengok gambar kat sini guys. ada kita ada induk bapa dengan mak Yang bapa ni normal Normal so aa, dia punya genotip dia XH besar Y Kalau mak dia mak dia ibu hemofilia Dia ada penyakit bukan power dia penyakit Memang ada penyakit hemofilia So dia punya genotip dia XH kecil XH kecil So tetap uh, digunakan empat orang anak Alhamdulillah ada lah kan Empat orang anak So soalan yang cakap Terangkan kebarangkalian anak-anak mewarisi hemofilia Maksudnya soalan ni nak tahu Berapa orang yang anak dia dapat hemofilia di so, Ah Setengah-setengah ke Ah Apa tu Ataupun tak ada, tak ada langsung yang kena Ataupun aa, semua pembawa je Okay Sabar agak Saya tahu korang semua tengah tertanya-tanya Kenapa macam mana kan So kita nak lagi nampak Kita lukis guys Location macam korang tengok ni Kita aa, nak, nak nak ingat senang Kita uh, check balik dalam buku bayu Muka surat Ajak, ya, Muka surat apa eh ya? ha, Ah Muka surat 241 guys Okay kat sini kita boleh tahu Di macam uh, hukum yang dia pertama Iaitu uh, alin ni dia boleh ber, Berkombinasi dengan ada yang lain So kat sini kita tengok okay, Katakan aa, ni kan Lelaki normal dengan perempuan hemofilia ni Kita okay, tengok okay, kita pecahkan dulu Kalau lelaki normal ni SH, SH besar Y Dia pecahkan Dia akan dapat satu uh, Lalu SH besar Satu lagi tu Y Kalau macam perempuan ni Mak dia pula ni uh, Kita pecahkan Dia akan ada alal SH kecil dengan SH kecil So nanti bila kita berkombinasi kan Dia dia uh, berlakunya pindah silang Berlakunya uh, Barasi variasi Nanti okay, yang pertama ni Kita tengok ni Perempuan pembawa Dia SH besar SH kecil Anak second ni dia dapat perempuan pembawa juga Yang anak third ni dia dapat lelaki hemofilia ha, Maksudnya lelaki ni ada penyakit hemofilia Kita tengok dia punya genetik kan S, H kecil S kecil ni maksud apa guys? Maksudnya dia resesif Dia resesif dia ada penyakit tu guys Ni lelaki hemofilia sama juga Dia pun uh, ada penyakit tu So uh, keterangan dia kita boleh baca kat sini guys eh. Cuba sebagai gambar Gambar ni kalau Soalan-soalan macam sini kau boleh letak gambar sebab gambar ni akan membantu kau orang ah uh, makah markah untuk kau senang nak jawab ah uh, dia punya ayat ah ha, sini ayat dia sini ni, guys Hemophilia disebabkan oleh alel resesif pada kromosom seks X. Ha. semasa meiosis gamet jantan XH besar dan Y terbentuk. Gamet betina XH kecil dibentuk. Semasa persenyawaan Genetik anak-anak menjadi XH besar, XH kecil, XH kecil Y. Ha. kalau kau tak faham apa saya cakap ni tu balik gambar guys ha, ni gambar, gambar ni guys Gambar ni guys ha, lah, Tengok eh okay. Semua anak-anak lelaki Adalah penyakit mafila Semua anak, anak perempuan Adalah normal Tapi pembawa ha, Kenapa Kenapa dia kata Normal tapi pembawa Sebab dia still ada uh, Alel S kecil guys Bila ada S kecil Dia still ada uh, Macam Pembawa lah Penyakit ni Tapi dia uh, Normal Kalau penyakit uh, Betul-betul pesakit Hemofila ni Dia akan jadi macam ni guys Macam ni guys Nampak ni Macam ni guys Saya zoom guys kalau kata tak nampak juga, saya tak tahu lah guys. Inilah contoh dia. Dia kalau macam ni, asalkan dia ada ala dominan, Alhamdulillah dia selamat. InsyaAllah. InsyaAllah lah, dia tak ada kan. Jadi kalau dia ada ala sensitif macam ni, aa, macam ni. Dia maksudnya pesakit guys. Ha gitu. Haa, mantap. Okay guys, kita teruskan lagi dengan soalan C guys. Saya tahu korang mesti tak sabar-sabar. Macam kita tanya-tanya, apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi soalan yang akan dikeluarkan Contoh-contoh soalan yang akan dikeluarkan dalam tajuk, -tajuk perwarisan ni ha, Sabar guys, sabar guys Kita ada lagi dua soalan guys Ini soalan second last So saya akan baca semula dulu guys okay. Raja 73 ni menunjukkan keadaan sel darah merah dua individu P dan Q ah ha. Individu Q menghidap suatu penyakit genetik okay, Kita tengok gambar dulu guys Okey kita gambar yang individu P ni okey. Sel-sel darah merah individu P macam ni ah. Cantiklah lawa. Bulat-bulat dan -bulat lah semua kan. Tulisannya so, dia lebih cekung Tapi lah. so, ni bulat-bulatlah. Klien individu Q ni guys Tengok kesian dia guys Tengok sedar darah dia Ada yang bulat Ada yang sabit-sabit Ah -sabit. ha, Kenapa yang sabit-sabit ha, Saya dah beritahu Aku lukul -luk sikit ke Apa penyakit dia okay. Kita tengok soalan dulu Terangkan perbezaan kesihatan antara individu P dengan Q ha, Dia tanya terangkan perbezaan guys saya, So tak kita tak payah tak beritahu lah Apa penyakit dia Tapi kalau korang tahu Penyakit dia ni penyakit Anemia sabit-sabit So kita ah uh, tengok jawapan dulu Apa jawapan cakap kan okay. Macam ni P mempunyai sel darah merah normal bentuk cakradari jekung. Bentuk ini memberikan luas permukaan lebih besar untuk menyimpan lebih banyak hemoglobin. Maka, lebih banyak oksigen dapat diangkut. P dapat menjalankan aktiviti cergas manakala Q mempunyai bentuk sel darah merah yang bentuk sabit. Ini menyediakan ini menyediakan luas permukaan yang kurang untuk menempatkan hemoglobin. Akibatnya, sel darah merah mengangkut kurang oksigen yang di, menyebabkan respirasi sel menjadi kurang cekap. Q cepat berasa letih bila melakukan aktiviti. Okey, saya tu korang macam malam-malam nak, dengar nak apa jawapan dia. So, saya terangkan sebagai spontan lah, untuk korang faham. Okey, kita ni guys, dalam sel darah kita ada hemoglobin. Hemoglobin ni dia akan angkut oksigen ke seluruh badan. Jadi, uh, kecekapan aa, untuk resapan oksigen dalam badan tu, dia akan lebih bertambah kalau hemoglobin, hemoglobin kita Uh, ada luas muka yang besar kalau macam individu P ni nampak alhamdulillah semua macam cantik, cantik eh dia punya luas muka yang besar besar kan. so individu P ni dia akan dapat uh, keberkatan oksigen lebih tinggi jadi uh, dia akan senang lah untuk buat apa-apa aktiviti cegas aktiviti lasak tak macam uh, individu Q ni kisian dia guys individu Q ni dia ada uh, macam ada apa hemat apa ni Sisa merah dia ada yang bentuk-bentuk macam bentuk-bentuk sabit Bila dia bentuk-bentuk sabit-sabit ni guys Dia kurang lah untuk nak bawa hemoglobin dia banyak Bila kurang nak bawa hemoglobin Hemoglobin tak dapat nak serap oksigen ke seluruh badan Nak ambil oksigen tu bawa ke seluruh badan Jadi individu Q ni guys dia nak buat apa-apa aktiviti lasak susah Dia akan cepat uh, pensan ke sesak nafas ke sebab tak cukup oksigen dalam badan jadi individu Q ni dia lebih kepada buat-buat kerja-kerja pasif Buat kerja-kerja yang selamat Tak memerlukan tenaga yang banyak Usaha yang banyak Sebab nanti dia boleh memudaratkan diri dia sendiri guys Ha gitu So kalau korang tak baca Korang, korang tak baca Kalau korang tak faham Korang boleh buka buku lagi Macam mana uh, penyakit ni sebenarnya Dengan secara Lebih Lebih memahami guys InsyaAllah Okay guys, nampaknya kita dah sampai ke soalan terakhir lah guys Saya tahu mesti korang macam macam sedih kan eh? Macam, eh, kenapa? Saya dah ada soalan terakhir Kenapa? Kenapa dah last? Cepatnya, cepatnya Nak lagi, nak lagi kan? Okay, tak apa guys Kita aa, boleh cari lagi soalan, soalan macam ni dekat internet Mana-mana uh, -mana semua sumber yang boleh percayai Ataupun senang cerita, tanya cikgu Apa-apa contoh contoh soalan yang boleh dikeluarkan Isi terus saja di ni So, kita tengok soalan yang soalan last ni gini. Soalan yang cakap Bakteria boleh diubah suai secara genetik untuk menghasilkan insulin. Terangkan kegunaan insulin itu bagi seorang pesakit kencing manis. Ah, ha, bagaimana tu guys? Kencing manis ni ada hormon insulin guys. macam mana tu? So kita baca uh, jawapan dulu untuk kita fahamkan sikit-sikit dulu. Paras glukosa di dalam darah tinggi menyebabkan kurang insulin dirembes oleh pankreas. Menggunakan aplikasi kejuruteraan genetik, insulin dihasilkan melalui manipulasi gen. Insulin disuntik ke dalam pesakit Sel sel hati dirangsang untuk meningkatkan pengambilan glukosa daripada darah Glukosa berlebihan akan kepada glikogen yang mana disimpan dalam hati Akhirnya, aras glukosa turun ke aras normal Ok, kita dah pernah belajar tajuk ni dekat Dekat Saya lupa tajuk apa guys Tapi kita boleh check balik dalam buku Buku teks bayu, buku modul mana-mana guys Jadi, uh, dia serang cerita macam ni guys Saya terangkan secara ringkas lah dalam badan kita ni ada hormon insulin Secara asasnya ada hormon Secara umumnya ada hormon insulin dalam badan So apa fungsi insulin ni Insulin ni kalau dalam badan kita terlebih glukosa Insulin ni dia akan berfungsi untuk Menukarkan glukosa tu kepada glikogen Jadi aras glukosa dalam badan kita akan rendah Jadi kita tak akan terlebih glukosa Sebab terlebih glukosa ni Aa, boleh memularakan kesihatan badan sehingga boleh mengakibatkan penyakit kencing manis. Tapi kalau dalam badan orang tu tak cukup glukosa. Contohnya dia lepas aa, melakukan aktiviti cergas dia tak cukup glukosa sebab glukosa ni untuk tenaga. Tapi aa, disebabkan itu ah akan satu hormon yang akan dirembeskan untuk meningkatkan balik kadar aa, meningkatkan balik kepekatan glukosa itu. Apa guys? So fikir guys. Aa, satu dua tiga ah ha, siapa yang dapat tiga tu memang mantap guys. Jawapan dia glukagon. Ok glukagon ni guys, dia akan tukar glikogen jadi glukosa balik. Ah ha, jadi aras glukosa dalam badan orang tu akan bertambah lah. Jadi dia akan mendapat uh, tenaga yang mencukupi mencukupi untuk melakukan uh, aktiviti lasak yang telah yang sedang dijalankan ataupun yang telah dijalankan. Ah ha, gitu je guys. Jadi simple je Cuma uh, dalam soalan ni dia tanya macam... Bakteria berdua basa. Social genetic tu menghasilkan insulin. Macam... Macam... Ayah nak padu kan. Padahal macam benda... Dia... dia soalan soalan senang lah. Kita boleh ingat balik. Sebab soalan ni soalan simple. Haa. Ah, gitu je guys. Jadi kita sudah sampai ke penghujung soalan tujuh. Jadi lepas ni korang boleh uh, proceed ke soalan lapan. Untuk uh, mengikuti segala perkembangan-perkembangan yang akan... Uh, diberikan oleh rakan-rakan sekumpulan saya. Haa teruskan. Puasa. Nombor 8. Berdasarkan raja di atas, bandingkan persamaan dan perbezaan struktur antara kedua-dua tumbuhan. Okey. Persamaan tumbuhan A dan B ialah kedua-duanya mempunyai ber berkas vaskular. Selain itu, kedua-duanya merupakan tumbuhan berbunga. Bagi perbezaan pula, tumbuhan A menjalani pertumbuhan prima berbanding tumbuhan B yang menjalani pertumbuhan sekunder. Selain itu, tumbuhan A tidak mempunyai tisu berkayu, manakala tumbuhan B mempunyai tisu berkayu. Seterusnya, tumbuhan A tidak mempunyai meristem sisi, manakala tumbuhan B mempunyai meristem sisi. Di samping itu, tumbuhan A tidak mempunyai gelang tahunan berbanding tumbuhan B yang mempunyai gelang tahunan. Tumbuhan A juga tidak mempunyai kulit yang tebal. Manakala tumbuhan B mempunyai kulit yang tebal. Tambahan pula, tumbuhan A kebiasaannya rendah dan tumbuhan B kebiasaannya tinggi. Akhir sekali, jangka hayat tumbuhan A lebih pendek berbanding tumbuhan B. Seterusnya, Raja 8.2 menunjukkan kerata rentas batang yang menunjukkan gelang pertumbuhan tahunan hasil daripada pertumbuhan sekunder bagi suatu tumbuhan. Berdasarkan rajah, nyatakan umur pokok itu dan bagaimana anda menentukannya. Okey. Umur pokok itu 11 tahun. Cara untuk menentukannya ialah dengan mengira bilangan gelang tahunan yang mana satu gelang gelap dan satu gelang cerah akan membentuk satu tahun. Seterusnya, jelaskan keperluan dan kepentingan pertumbuhan sekunder untuk a tumbuhan. Okey, dia mempunyai 8 markah, jadi kita asingkan dia 4 point. Keperluan dan kepentingan pertumbuhan sekunder untuk tumbuhan ialah dapat menghasilkan tisu floem dan tisu xylem yang baru untuk menggantikan tisu yang telah rosak. Selain itu, ia menghasilkan xylem sekunder yang dipanggil kayu untuk menyokong dan menguatkan pertumbuhan pokok. Di samping itu, ia dapat meningkatkan diameter batang tumbuhan dan akar untuk meningkatkan kestabilan pokok. Akhir sekali, ia meningkatkan peluang untuk menghasilkan benih dan tumbuh kerana pertumbuhan sekunder mempunyai jangka hayat yang panjang. Akhir sekali untuk nilai ekonomi keperluan dan kepentingan pertumbuhan sekunder untuk nilai ekonomi pula ialah tumbuhan ini mempunyai batang yang kuat dan sesuai untuk dijadikan perabot. Selain itu, sesetengah tumbuhan mempunyai nilai komersial yang tinggi kerana dapat menghasilkan kayu yang bagus. Seterusnya, terdapat juga tumbuhan yang menghasilkan minyak yang berguna. Akhir sekali, tumbuhan berbunga dapat menghasilkan buah yang banyak. Sekian, terima kasih. Okay, dia minta terangkan bagaimana fenomena ini berlaku dan kesannya terhadap alam sekitar. Maka ada 10. So, kita boleh bahagikan fenomena 5 dan kesan dia fenomena 5, kesan dia pun 5 maka. So, dia terhadap alam sekitar. Jawapan dia. Fenomena ini dikenali sebagai kesan rumah hijau, kesan tertinggal. tertinggalan. Fenomena ini sebab oleh gas-gas rumah hijau itu daripada pembakaran, kilang dan banyak lagi. So, tenaga daripada matahari tu tiba dekat bumi secara sinaran. Contohnya, atmosfera kita. So, ni sinarannya, ni, adalah tenaga. Okay. Jadi, sebagian daripada sinar tu akan diserap oleh bumi. Diserap ke dalam bumi ataupun dipantulkan semula. ke angkasa. Fenomen ini berlaku apabila gas rumah hijau membentuk satu lapisan gas atmosfera. Contohnya, kat sini. Okey, gas rumah hijau ni ada gas-gas dekat atmosfera ni yang akan perangkap haba and serap sinar inframerah. So, dia akan pancarkan balik semula ke bumi macam ni. So, jang -jang -jang ni. Uh, ke bumi, masuk ke bumi, pergi ke langit, masuk balik. Okay, macam tu. Ni fenomena. Sesungguhnya seninya saya katakan kesan. Kesan dia ke atas alam sekitar akan mengakibatkan kepekatan karbon dioksida dalam atmosfera meningkat. Jadi karbon dioksida ni akan perangkap haba. Bila perangkap haba, pemanasan global berlaku iaitu peningkatan suhu global menyebabkan suhu bumi meningkat. Bila suhu bumi meningkat, pencairan ais dekat kutub berlaku. So, setakat ni point-point point dia. So ah uh, maksudnya uh, punca ni juga disebabkan oleh penebangan hutan berlebihan. Okey. Seterusnya, saya akan terangkan soalan B. So, disuruh terangkan kesan-kesan fenomena ini terhadap organisma hidup. Okay, based on gambar, kita boleh nampak soalan ni pun kata sungguh selesai. Lepas tu gambar-gambar benda ni semua. Seterusnya, terangkan kesan fenomena ini terhadap organisma hidup. Poin penting dia adalah organisma hidup. dan kesan. Okay. Saya akan terangkan kesan dia. Okay. Kesan dia. Uh, fenomena ini dikenali sebagai penipisan episode zon Sebab, sebab apa? Sebab dekat statement ni dah cakap CFC dah. So, let, lebih banyak sinar antara akan sampai ke bumi. Sebab apa? Ini contohnya atmosfera bumi kita. Atmosfera bumi kita dah bocor. Jadi, sinar ultrawangu yang masuk ke bumi ni sebabkan oleh penipis lapisan ozon ni akan memusnahkan uh, atau melemahkan imunisasi pertahanan badan, imunisasi badan. Jadi, bilang orang yang menderita kanser kulit ataupun katarak akan meningkat. Yes. Selain itu, sinar arangu juga akan memusnahkan fitobatan ni adalah tumbuhan itu pengeluar. Jadi, kadar fotosintesis akan menurun. Aras selain itu juga, aras uh, sinar atau UV yang tinggi akan merosakkan teluk amfibia iaitu haiwan-haiwan yang belum besar yang saya dalam sungai itu. Jadi, di samping itu juga, Uh, penipisan lapisan ozon juga akan meningkatkan suhu bumi. Air sekali sinar UV tinggi akan memusnahkan bagi dan fitoplankton. Jadi, based on this all the statement, semuanya kesan terhadap organisma hidup. Sekian.